Okay, it said here that a landscape architect is planning an artificial waterfall in a city park. Water flowing at 0.655 meter per second will leave the end of a horizontal channel at the top of vertical wall as 3 meter. Okay, kat sini kalau kita nak lukis dia as daripada sudut pandangan depan, daripada pandangan perempuan ni. Okay, kita nak tengok daripada sini kan. Ha, daripada pandangan perempuan ni, kita tengok dia macam ni. So, this is wall tu. Ni dinding wall. Dinding wall ni, dia punya tinggi adalah 3 meter. So, air tu keluar daripada sini, dia akan pergi sampai sini. Ha, ni tanah dia kan. Ni dia punya tempat dia jejak. So, air ni dia keluar dengan halaju, which is, bila dia datang daripada sini, dia dah dalam keadaan horizontal kan. So, bila dia sampai sini, your water is in horizontal position. So, this is your U bersamaan dengan 0.655 meter per second. So, dia nak apa? Dia kata, how far from the wall, will the water land? That mean dia nak jarak daripada wall ke tempat air ni jatuh, which is your range. Okay, dia nak range. So, kita tahu range, equation of range is equal to ux darab dengan t. Alright. Now, for your t, kita hanya ada time down. Daripada atas ni ke bawah, kita cuma ada t down. Time untuk dia jatuh. So, now your time of flight is equal to time down only. Macam mana nak cari time down? Kita boleh guna equation. Since kita dah ada h dan kita ada u, kita boleh guna equation s equal to ut plus half at squared. Where kita akan guna yang vertical component punya, y component punya, which is h is your height and u is ux pula, uy lah kan. Uy darab dengan t tambah dengan 1 per 2 ayt squared. Alright, since dia adalah, awak punya u ni adalah horizontal sahaja, that mean you cuma ada uxu is equal to 0.655 meter per second, but your uy is equal to 0. That mean this part is turned to 0. Sekarang awak cuma ada h. Your h is, kita letak negatif sebab dia ke bawah. Negatif equal to 1 per 2. Ay is negatif 9.81 darab dengan t square. So, you akan dapat your t bersamaan dengan, kalau kita tengok kat sini, negatif 3 per 1 per 2 darab dengan negatif 9.81. Okay, dapat this one. Kita square rootkan dia. Kita akan dapat 0.782 second. This is T down awak lah, which is equal to time of flight juga. So, barulah masuk ke dalam equation R equal to UXT, where your UX is 0.655. Kita darab dengan 0.782. So, kita darab lah 0.655 darab dengan 0.782. Dapatlah 0.512 meter. And then dia kata, will the space behind the waterfall be wide enough for a pedestrian walk? Assume the water must land 2 meter from the wall to provide adequate space for a person to walk. So, dia nak sini jarak dia 2 meter. Kita dapat sekarang 0.512. So, jawapan dia no lah. Okay, no. Alright.